Hai semua, apa khabar? Assalamualaikum. Hari ini Du masak sambal goreng terung bersama sotong. Korang dah masak ke belum untuk makan tengah hari? Jom kita ke dapur bersama-sama Zu, kita masak bersama-sama. Ini terung yang Zu beli sewaktu Zu jogging di tepi bendang. Kat situ murah sangat dia orang jual. Tepi bendang tu ada kebun sayur. Terung ni Zu beli dalam dekat-dekat dengan 2 kg hanya RM5. Hari ni Zu nak masak sambal terung goreng. Setelah minyak panas, masukkan cili kisar. Zu guna cili kering yang telah Zu kisar. Bismillahirrahmanirrahim. Korang boleh juga kalau nak guna cili merah tu yang besar, blender sebanyak 5 biji. Tumis sehingga pecah minyak, garam, gula. Ini bahan yang telah Zu kisar. Zu guna bawang merah, bawang putih dan sedikit sahaja halia. Okey, Zu dah blender. Sekarang masukkan korang boleh pilih sama ada nak masukkan air asam jawa ataupun asam keping. Zu guna asam keping sebab lagi mudah. Masukkan sedikit kicap. Kemudian kita masukkan terung yang telah dipotong persegi. Macam ni cara Zu potong terung. Zu guna 5 biji terung. Bismillahirrahmanirrahim. Zu masukkan sekali sotong. Kalau ada udang, boleh juga jika nak ganti dengan udang. Tak nak letak apa-apa pun enak juga. Kalau korang nak tambah air pun boleh. Zu tak nak. Zu nak sambal goreng ini kering sahaja. Kemudian kita tutup dan tunggu dia masak. Sekarang Zu nak buka dulu tudung periuk ni nak tengok apa yang dah berlaku dalam tu. Baru separuh masak. Kita kacau. Tadi Zu tak tambah air kan, tapi ada juga air dalam sambal terung ni. Sebab tadi Zu masukkan sotong, air sotong itu dah turun dan sebati bersama dengan terung. Okey, kita tutup sekali lagi. Time ni kita perlahankan sedikit api. Sebab Zu tak nak dia masak terlalu mengejut macam tu. Dia masak slowly. Begitu baru best. Baru sekata rasa enaknya tu. Okey, kita tengok dulu terung kita. Time ni kalau korang nak masukkan bawang yang dipotong dan cili yang dipotong, bolehlah. Cuma Zu tak nak. Zu nak simple aja. Okey.
Terung kita dah masak, boleh tutup api. Dan sedia dihidang. Alhamdulillah, dah siap masak sambal goreng terung bersama sotong. Tadi kita masakkan satu biji tomato tu Zu potong bersegi macam begini. Okey. Setelah masak, Zu tak nak sotong ini hancur. Jadi caranya, tetuanya, tipsnya ialah sewaktu kita masak sambal goreng tadi, Zu tidak masukkan air. Jika kita guna sotong, tak perlu lagi. Senyap sikit. Jika kita guna sotong, tidak perlu lagi masukkan air sebab air sotong tu nanti dah dapat menambah rasa terung kita. Dan hasilnya cantik. Okey, Zu nak korang semua cuba resepi ni. InsyaAllah banyak menjimatkan belanja dapur kita. Jangan lupa tau subscribe, like, share and komen supaya ramai lagi sahabat kita dapat mencuba resepi yang mudah ini. Bye-bye semua. Selamat mencuba. Selamat masak. Assalamualaikum.